Jeng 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 jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia Syah dari SMS, dan pada kali ini kita akan mereview SHF Kamen Rider Buffer Fever Zombie Form. Kamen Rider Buffer daripada siri Kamen Rider Geats, di mana Fever Zombie Form ni boleh dikatakan jackpot I guess bila Buffer guna Fever Buckle bersama dengan Zombie Buckle. Untuk rilis ini hampa sepatutnya dapat kotak coklat sebab ini adalah rilis eksklusif. Keluar saja daripada kotak dan memandangkan kita dah pernah tengok 50% figure ni pada rilis sebelum ni. So tidaklah mengejutkan kalau aku kata figure ni sangat cantik. Like seriously, figure ni daripada pinggang ke atas sama je macam zombie form yang aku dah pernah review sebelum ni. Makes you wonder kenapalah bandar rilis dua form ni asing-asing. Well, duit lah of course, apa lagi. Something interesting yang aku perasan, plastik tray untuk packaging ni dah tak menekan tanduk figure ni. So untuk rilis kali ni, probability tanduk Buffer patah sangat rendah. Kalau hampa punya patah juga, dan memang swear lah nasib hampa. Size comparison, Buffer Fever Zombie ni size standard untuk SHF pada skala 1:12. Untuk aksesori apa yang hampa akan dapat boleh dikatakan 90% sama dengan Buffer Zombie Form. Macam mana depa function pun sama saja. So kalau hampa nak tengok dengan lebih detail, hampa boleh tengok review yang tu. Terima kasih. Aksesori baru di sini, hampa akan dapat satu Fever Buckle which is sama macam apa yang hampa dapat dengan Geats Boost Magnum. Dan hampa akan dapat satu tangan untuk pegang weapon khas untuk belah kiri sahaja. Tangan dia all ball joint, so nak tukar tarik saja. Beginilah rupa tangan tu bila pegang zombie breaker. Jari untuk tangan pegang weapon ni flexible by the way. Articulation, memandangkan figure ni daripada pinggang ke atas sama macam Buffer Zombie Form, so aku tak rasa aku nak explain articulation dia secara detail. Kalau hampa nak tengok dengan lebih lanjut, hampa boleh tengok review yang tu. Dia punya kaki boleh sepak ke depan takat ni, boleh sepak ke belakang takat ni. Very nice double jointed ni. Bandai ni pad ni lekat lah dekat lutut, susah sangat kau nak buat. Thigh swivel, very nice split. Ankle swivel, dia punya ankle ni ada sedikit range ke atas dan ke bawah, tapi dia punya range tu sikit sangat, so anggap je lah tak wujud. Tangan dekat kaki dia ni, yes, tangan dekat kaki, that make total sense. Tangan dekat kaki dia ni hampa boleh tolak ke atas sedikit dan aku shot ini untuk memberi ruang kepada toe articulation. Tapi nak gerakkan benda ni aku rasa macam sangat risky sebab dia punya range tak besar sangat, so maybe jangan pakai langsung lah toe joint ni. Dan finally, a very weak ankle pivot. Dan sekarang tibalah kita ke gimmick utama line SHF Kamen Rider Geats. Untuk gimmick ni kita akan dapat kaki untuk zombie form. Dan sekarang hampa dah dapat mata yang show accurate kalau Buffer menggunakan boost buckle sebagai badan. Sebab kita dah dapat mata color kuning. Something yang aku nak highlight, skirt untuk rilis ni tak sama dengan skirt yang ada di zombie form. Untuk rilis ni hampa dah tak perlu congkil bahagian atas ni kalau hampa nak remove dia punya skirt bila hampa nak tukar form. Skirt ni hampa boleh slide out saja. So adalah design improvement dekat rilis ni. Oh ya, hampa akan dapat satu lagi skirt. Dua-dua skirt ni getah dan langsung tak mengganggu articulation. Something yang aku nak highlight, sculpting untuk Desire Driver Zombie Form dan Desire Driver Fever Zombie ni tak sama di bahagian bawah. So hampa jangan terconfuse Desire Driver ni untuk rilis yang mana. Dan tibalah kita ke persoalan di penghujung review. Patut tak kami beli? Sejujurnya aku tak berapa nak wow sangat dengan rilis kali ni sebab 50% figure ni kita dah tengok pada rilis sebelumnya. But still aku rasa happy sebab kita dapat part baru untuk gimmick tukar-tukar form. Dengan apa yang aku bayar dan apa yang aku dapat membuatkan aku rasa Buffer Zombie Form tak perlu pun dirilis secara asing. Sepatutnya semua di-include sekali sebagai satu package. So markah aku untuk SHF Kamen Rider Buffer Fever Zombie Form, aku boleh bagi 8/10.
Pendapat peribadi aku rasa rilis ni lagi komplit daripada Zombie Form. Aku sarankan pada sesiapa yang belum ada buffer Zombie Form, hampa boleh skip rilis yang tu dan terus beli yang ni. Aksesori daripada Zombie Form tu hampa boleh dapatkan daripada rilis yang lain. Mata Zombie Form untuk Gits hampa boleh gunakan mata daripada Magnum Boost. Mulut Zombie Form untuk Gits hampa boleh gunakan mulut Zombie Form daripada rilis ni. Mulut entry race buffer pula hampa boleh guna mulut entry race Gits. Memandangkan kepala buffer dan Gits menggunakan design kepala dan mulut nombor 1, so itu takkan jadi masalah. Kalau hampa tak faham apa yang aku kata tadi, hampa boleh rujuk review Tycoon. The only thing yang hampa akan missing out adalah mata entry race dan mata Zombie Form untuk buffer, which bagi aku not a big deal kalau hampa tak ada. Melainkan kalau hampa memang mementingkan show accuracy, dan hampa tak ada pilihan, hampa kena beli juga dua-dua rilis. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini. Jika hampa suka dengan review yang aku buat, macam biasa silalah like, comment, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif aku amat alu-alukan. Dengan itu Syah dari SMS signing out.